Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ini adalah pembentangan citra dan jejak warisan daripada saya, Syahlawati binti Syamsuri, bernombor matrik S59657. Saya merupakan menti di bawah Profesor Madya Teknologis Profesional Dr. Ahmad Syukri bin Muhammad Noor. Untuk citra, 3 elemen yang saya pilih adalah yang pertama, kerohanian, yang kedua, komunikasi dan yang ketiga adalah keusahawanan. Program di bawah kerohanian yang telah saya sertai adalah yang pertama, Kuliah Maghrib Manhaj Ahli Sunnah dan yang kedua adalah Ceramah Perdana Marhaban Ya Ramadan. Kuliah Maghrib ini adalah merupakan anjuran Masjid Nurul Salam Batu Empat yang telah diadakan pada 30 Disember 2020 pada pukul 7.45 malam melalui Facebook Live. Berikut adalah poster program yang mana penceramahnya adalah Tuan Guru Ustaz Ahmad Ruzaini bin Abdul Rahman An-Nuri. Objektif program ini adalah untuk berkongsi ilmu-ilmu tentang Al-Quran yang terdapat dalam kitab Manhaj Ahli Sunnah. Hasil pembelajaran daripada program ini adalah peserta dapat memahami dengan lebih mendalam tentang Al-Quran berdasarkan pandangan Ahli Sunnah. Aktiviti yang diadakan adalah penceramah menguraikan makna Al-Quran berbandingkan kitab Manhaj Ahli Sunnah. Berikut adalah tangkapan skrin yang diambil daripada Facebook Live. Untuk ceramah perdana, Marhaban Ya Ramadan pula adalah merupakan anjuran Persatuan Mahasiswa Anak Terengganu UMT yang telah diadakan pada 9 hari bulan 4 pada tahun 2021 pada pukul 8 malam melalui Facebook Live. Berikut adalah poster program yang mana moderatornya adalah Syed Zarif Hafizin dan penceramahnya adalah Ustaz Don Daniel. Objektif program ceramah perdana ini adalah untuk menjawab soalan-soalan tertentu daripada para peserta yang mana telah dikumpul semasa sesi pendaftaran melalui Google Form. Terusnya adalah untuk membuat perkongsian tentang kelebihan-kelebihan bulan Ramadan. Hasil pembelajaran daripada ceramah perdana ini adalah peserta dapat mengimbas kembali apakah keistimewaan-keistimewaan yang terdapat di bulan Ramadan. Peserta juga lebih bersemangat untuk menyambut Ramadan. Aktiviti yang diadakan dalam program ini adalah penceramah iaitu Ustaz Don Daniel memberi perkongsian tentang bulan Ramadan dengan menjawab beberapa soalan yang telah dikumpul semasa pendaftaran. Gambar berikut adalah bukti penyertaan yang telah dibuat oleh saya dan juga tangkapan gambar semasa program sedang berlangsung secara live. Untuk elemen komunikasi pula, program yang telah saya sertai adalah International Webinar 2020 Managing Student During a Pandemic, a Student's Leader Insight, and KK Forus, Keselamatan dan Kesihatan for a Students. Program International Webinar ini adalah merupakan anjuran Student Representative Council UMT Season 2020-2021 yang telah diadakan pada 12 Disember pada tahun 2020 pada pukul 9 pagi melalui aplikasi Webex, Facebook dan YouTube. Berikut adalah poster program yang mana panelnya terdiri daripada 4 orang ketua pelajar daripada Malaysia, Indonesia, Thailand dan Brunei. Objektif webinar ini adalah untuk berkongsi cara-cara ketua pelajar dari salah satu universiti daripada Thailand, Brunei dan Indonesia dalam menjalankan tanggungjawab masing-masing. Program ini juga adalah untuk berkongsi suasana pembelajaran yang dialami oleh pelajar-pelajar universiti di negara lain. Hasil pembelajaran daripada program adalah peserta dapat mempelajari atau mengetahui sedikit sebanyak tentang tanggungjawab setiap ketua bagi menguruskan pelajar di musim pandemik. Peserta juga dapat mengetahui bagaimana setiap universiti menjalankan proses pembelajaran di musim pandemik. Aktiviti yang diadakan sepanjang webinar berlangsung adalah perkongsian daripada setiap ketua pelajar tentang bagaimana mereka menjalankan tanggungjawab mereka di musim pandemik dan juga sesi soal jawab antara penonton dan para panel. Ini adalah bukti penyertaan yang telah dilakukan oleh saya dan tangkapan skrin program tersebut yang telah diadakan dalam YouTube. Untuk KK Forus pula, program ini merupakan anjuran Jawatan Perwakilan Luar Kampus UMT dengan kerjasama Pusat Kesihatan Universiti UMT dan Pegawai Keselamatan UMT. Program ini telah diadakan pada 25 Disember 2020 pada pukul 8.30 malam melalui aplikasi Kisco Webex.
Berikut adalah poster program yang mana moderatornya adalah Nabil Ashraf dan pegawai keselamatan UMT adalah Encik Aisamuddin dan pengarah Pusat Kesihatan Universiti adalah Dr. Aruni. Objektif program ini adalah untuk menerangkan kepada pelajar tentang bagaimana pihak universiti berkenaan mengendalikan kesihatan dan keselamatan pelajar. Seterusnya adalah untuk mendedahkan kepada pelajar bagaimana mereka harus mengendalikan kesihatan dan keselamatan masing-masing. Hasil pembelajaran daripada program ini adalah pelajar dapat memahami konsep-konsep pengendalian kesihatan dan keselamatan pelajar yang telah diamalkan oleh pihak universiti. Pelajar juga dapat memahami konsep-konsep yang harus diterapkan dalam diri demi kesihatan dan keselamatan masing-masing. Aktiviti yang diadakan adalah perkongsian daripada pengendalian kesihatan dan keselamatan para pelajar oleh pihak universiti dan seterusnya adalah sesi soal jawab bersama panel. Gambar tersebut adalah bukti pendaftaran dan juga tangkapan skrin semasa program tersebut diadakan secara live melalui Cisco Webex. Untuk elemen yang terakhir iaitu elemen keusahawanan, program yang telah saya sertai adalah Let Business dan Get Up, Bring It Back. Untuk program Let Business, program ini merupakan anjuran Kelab Pembimbing Rakam Siswa PRS dan Kelab Pengurusan Kaunseling PERKA UMT. Program ini diadakan pada 18 Disember pada tahun 2020 pada pukul 8.45 malam melalui Cisco Webex. Berikut adalah poster program yang mana panelnya adalah Encik Muhammad Maliki bin Muhammad Noor. Objektif program ini adalah untuk mendedahkan pengalaman bisnes seorang usahawan kepada peserta. Seterusnya adalah untuk berkongsi tentang tips kepada peserta untuk menjalankan bisnes. Hasil pembelajaran daripada program ini adalah peserta dapat mengambil iktibar daripada pengalaman seorang usahawan. Peserta juga dapat mengetahui tips untuk diaplikasikan dalam bisnes. Aktiviti yang diadakan adalah perkongsian daripada panel iaitu Encik Muhammad Maliki bin Muhammad Noor yang merupakan alumni SM Teknologi Alam Sekitar UMT dan seorang usahawan Hash Cream Food Industries sejak 2015 tentang pengalaman beliau dalam bisnes. Seterusnya adalah sesi soal jawab antara panel dan peserta. Berikut adalah bukti pendaftaran dan juga tangkapan skrin semasa program berlangsung melalui Webex. Untuk program yang terakhir iaitu Get Up, Bring It Back, ini adalah merupakan anjuran daripada tim Dare to Dream atau nama ringkasnya adalah D2D yang merupakan ahli bisnes Syakli. Program ini telah diadakan pada 3 Julai 2021 pada pukul 9 malam melalui Facebook Live. Berikut adalah poster program dan penceramahnya adalah Master Nurmi. Objektif program ini adalah untuk memberikan motivasi kepada peserta yang melakukan bisnes. Seterusnya adalah untuk menceritakan pengalaman dan tips beliau untuk memajukan bisnes. Hasil pembelajaran daripada program adalah peserta lebih bersemangat untuk berjuang dalam bidang bisnes. Peserta juga dapat memajukan taktik bisnes masing-masing dengan mengaplikasikan tips-tips yang dikongsi oleh penceramah. Aktiviti yang diadakan adalah penceramah memberikan kata-kata motivasi yang mana untuk membakar semangat berjuang bisnes. Penceramah juga berkongsi tips-tips beliau untuk memajukan bisnes. Dan seterusnya adalah sesi soal jawab antara penceramah dan peserta. Ini adalah tangkapan skrin semasa program berlangsung di dalam Facebook. Jejak warisan. Tempat yang saya pilih adalah Bukit Keluan yang bertempat di Besut, Terengganu. Lokasi Bukit Keluang adalah beralamat di Pantai Bukit Keluang 22200 Kampung Raja Besut, Terengganu, Malaysia. Perjalanan ke sana mengambil masa kira-kira 10 minit dari jalan utama Terengganu, Kelantan. Lokasinya senang untuk dijumpai kerana terdapat papan tanda sebagai panduan. Bukit ini juga hanyalah 4 km dari Pekan Kuala Besut. Sejarah Bukit Keluang.
Sejarah nama Bukit Keluan. Menurut laporan daripada wartawan relatif Azmi Muhammad Saleh selepas mewawancarai Razali bin Husin atau dikenali Abanli Bonsai dari kampung Bukit Keluan di kediamannya berkata, Bukit Keluan mendapat nama dari seorang pahlawan wanita bernama Hu Foluan berasal dari Thailand yang telah melarikan diri lalu berkampung di tempat itu. Ketika lanjut usianya, orang-orang Melayu sukar untuk menyebut namanya yang terlalu panjang. Jadi alternatifnya paling mudah mereka memanggilnya Keluang. Sejarah penubuhan sebagai tempat peranginan. Bukit Keluan dibuka secara rasmi untuk dijadikan kawasan peranginan pada tahun 1980 oleh Tan Sri Yusof Noor. Selepas pembukaan kawasan peranginan tersebut, orang Kelantan adalah golongan terawal bersantai-santai di situ sambil menghirup udara yang segar sambil menikmati panorama yang indah. Bukit Keluan sebagai kawasan peranginan. Kenapa Bukit Keluan dijadikan sebagai kawasan peranginan? Ini kerana di tempat tersebut terdapat pantai, banana boat, gua dan juga sebagai tempat pendakian. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.